毒品销售方式层出不穷，不法分子更是通过网络平台售卖货物。内政部部长拿督斯里塞夫丁指出，政府有意研究现有的法律条文，以打击网络销售毒品，杜绝不法集团利用网购等平台在全国各地运毒。Wujud atau tidak aktiviti transaksi sedemikian menggunakan platform social media? Jawapannya ada. Okay, jawapannya ada. Baik. Apakah yang dibincang di peringkat tetamkuasa bahawa KPDN, HCP, mereka telah pun diberi tanggungjawab untuk melihat semua undang-undang yang ada, akta-akta yang ada khusus berkenaan dengan e-dagang ini. Oleh kerana ini adalah bentuk ancaman baru perolehan dadah dapat melalui medium ini, maka sudah ada keperluan untuk jawatankuasa ini melihat tiba masanya peruntukan akta-akta sedia ada dilihat kembali.塞夫丁今天出席武吉安曼警察总部国家反毒内阁委员会会议后指出，需要重新审视的条文不仅仅涉及线上销售，也包括对付电子烟混入毒品的情况。另外，有鉴于我国在2021年到2023年期间各州滥用毒品和违禁品的情况有上升的趋势，副首相拿督斯里阿莫扎西在记者会上也指出，打击毒品内阁委员会议已经同意卫生部的建议，拨出2亿3000万令吉，当局将会提升全国8所毒品化验室，同时增加6所新的化验室。